serta inilah cabaran teleprompter Malaysia Airlines dengan membuat pengumuman selepas mendarat. Jangan lupa tag Malaysia Airlines. Anda telah sedia? Kita mulakan. Tuan-tuan dan puan-puan, kita telah mendarat di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur. Bagi tujuan keselamatan, anda dikehendaki berada di tempat duduk sehingga isyarat pasangkan tali kereta dipadamkan dan pesawat berhenti sepenuhnya. Berhati-hati ketika membuka ruang penyimpanan di atas. Pastikan semua barangan kepunyaan anda telah diambil. Anda dibenarkan memasang telefon bimbit selepas tanda isyarat pasangkan tali kereta dipadamkan. Waktu tempatan 10 malam hari Ahad 4 Julai dan suhu 28 darjah Celsius. Kepada semua pelawat, kami mengucapkan selamat datang ke Malaysia. Dan kepada warga negara, selamat pulang ke tanah air. Terima kasih.